Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Cikgu harap kamu di rumah berada dalam keadaan yang sihat-sihat saja. Ya, kita akan meneruskan PdPR kita pada hari ini dalam tema yang keempat keselamatan diutamakan unit yang ke-10 selamat dalam perjalanan. Tajuk yang ingin kita pelajari pada hari ini prihatin sentiasa dalam standard pembelajaran 5.1.7 dari segi standard kandungan 5.1 ini, kita akan memahami dan menggunakan golongan kata dengan betul mengikut konteks. Dari segi standard pembelajaran 5.1.7, kita akan memahami dan menggunakan pelbagai kata tugas mengikut konteks dengan betul. Dari segi objektif, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, Murid dapat menggunakan enam kata tugas untuk melengkapkan perenggan berdasarkan bahan grafik yang diberikan. Dari segi kriteria kejayaan, ia akan tercapai sekiranya murid dapat menggunakan lima daripada enam kata tugas untuk melengkapkan perenggan berdasarkan bahan grafik yang diberikan secara individu. Mari kita belajar kata tugas. Kamu boleh buka buku teks muka surat 58 dalam tajuk Prihatin Sentiasa. Sebelum itu, cikgu akan terangkan dulu apakah itu kata tugas. Mari kamu lihat slide di sebelah. Kata tugas ialah kata atau frasa yang tidak berfungsi sebagai unsur inti dalam sesebaris ayat. Kata atau frasa ini berfungsi untuk mendukung tugas penghubung, penerang, penguat, pembantu atau tugas-tugas lain. Berdasarkan tugas-tugasnya, kata tugas boleh digulungkan pada kata sendi, kata hubung, kata bilangan, kata pemeri, kata bantu, kata penguat, kata seru, kata perintah, kata nafi, kata arah dan kata penegas. Ya, ini merupakan tergulung dalam kata tugas. Ya, cikgu pasti kamu telah mempelajari tata bahasa ini di sekolah masing-masing. Jadi, pastikan kamu membuat rujukan ataupun membuka buku nota untuk memastikan jenis-jenis kata tugas yang cikgu sebutkan ini. Ya, cuba kamu baca balik apa yang telah belajar dan barulah kamu boleh mempraktikkan untuk dimasukkan ke dalam perenggan yang seterusnya. Itu kata tugas. Baiklah, kita teruskan yang seterusnya prihatin sentiasa. Di dalam buku teks kamu, dia telah diberikan enam bahan grafik. Ya. Jadi, ada beberapa perkataan yang diletakkan di bahagian setiap grafik ini, iaitu merupakan kata tugas. Kita perlu membina ayat berdasarkan uh, grafik dengan menggunakan kata tugas yang telah diberikan. Cuba lihat grafik yang pertama ini. Jika melihat seorang lelaki yang sedang memerhatikan tayar bas persiaran. Yang kedua, grafik kedua, pemandu bas ini sedang meneruskan perjalanan. Dan yang ketiga, pemandu bas ini memandu dalam keadaan yang cermat dan cekap. Okay, grafik yang keempat, ya. Perasaan menambahkan perasaan murid-murid yang berada dalam bas berasa sangat gembira. Dan yang kelima, mereka tiba di Zoo Negara di mana di situ dilarang memberi makanan kepada haiwan ya dan juga ter terlihat ataupun ada seorang guru yang sedang mematikan pergerakan murid-muridnya dan yang keenam ya murid-murid dan gurunya sedang memerhatikan seekor burung merak yang sangat cantik di bawah ini diletakkan penggunaan kata tugas yang perlu kita jadikan ayat dan cerita Mari kita lihat satu persatu. Okay, grafik yang pertama penggunaan kata tugasnya pada ialah. Mari kita baca. Pada pukul tujuh pagi, bas telah sampai di sekolah. Bas itu ialah bas persiaran. Pemandu bas itu memeriksa bunga tayar bas itu. Okay, jadi di sini kata tugasnya pada dan ialah. Okay, mari kita lihat grafik yang kedua ya. Kedua dan yang ketiga. Seterusnya, kami bertolak dari sekolah menuju ke Kuala Lumpur. Pemandu bas memandu dengan cekap. Dia juga cermat memandu. Okey, ya. Ada beberapa perkataan kata tugas yang digunakan dari ke cekap cermat. Ya, ingat ya, kata tugas bermaksud memberi penerang, pengumat dalam sesuatu cerita. Okay, grafik yang seterusnya iaitu ya dan wah. Ya, kata tugas ya dan wah. Ya, wah merupakan ayat seru. Ya merupakan kata pembenar. Wah, besarnya zu negara, kata Damrong. Ya, itulah zu negara. Jawab Izuni. Ya. Dalam cerita ini dimasukkan juga kata tugas, ayat seruan dan kata pembenar. mari kita lihat uh, slide yang seterusnya. Kata tugas jangan amat. Jadi apakah ayat yang sesuai? Ya, jangan berikan makanan kepada haiwan. Pesan Cikgu Syafiq. Perbuatan ini amat berbahaya kepada diri sendiri. Kata Cikgu Syafiq lagi. Okay, ya, Cikgu Syafiq mengingatkan murid-muridnya supaya tidak memberi makanan kepada haiwan di zon negara. Ya. Ini amat bahaya kerana kita bukanlah seorang yang mahir untuk memberi makanan kepada haiwan-haiwan tersebut. Ya. Jadi pastikan setiap larangan yang ada terpapar di zon negara atau di mana-mana sahaja, kamu perlu menjadikan ia sebagai satu peraturan dan mesti diikuti. Okay, seterusnya, Penggunaan amboi iaitu kata seru dan lah iaitu kata penegas. Mari kita lihat ayat yang boleh dibina. Itulah merak, kata cikgu Syafiq sambil menunjuk arah burung merak. Amboi, cantiknya merak ini cikgu, kata miling. Ya, jadi, menggunakan kata penegas menunjukkan ke arah merak yang sangat cantik. Jadi, mendapat pujian pada miling bahawa merak itu sememangnya cantik. Okay. Jadi ini kita menggunakan kata tugas untuk melengkapkan perenggan di setiap grafik yang telah diberikan. Menjelang tengah malam, bas kami telah sampai di pekarangan sekolah dengan selamat. Kini barulah aku sedar bahawa aspek keselamatan mesti diutamakan walau di mana mana kita berada. Kini perenggan yang terakhir yang kamu lihat terdapat dalam buku teks kamu untuk tugasan kamu yang pertama ini kamu perlu menyalin menyalin cerita ini daripada awal hingga ke bahagian penutup iaitu perenggan yang terdapat di dalam buku teks kamu di dalam buku penulisan ya, salin dengan kemas dan garis kata tugas yang telah digunakan okay, kita teruskan aktiviti yang seterusnya ini merupakan aktiviti kamu yang kedua untuk menambah baik kemahiran kamu tentang kata tugas. Ya, tadi kita lihat banyak kata tugas yang disenaraikan. Cikgu cuma ambil dua kategori golongan kata tugas iaitu kata hubung, gabungan dan kata sendi. Jadi tugas kamu, kamu perlu menyalin tugasan ini di dalam buku tata bahasa. Dan kamu boleh jawab mengikut kehendak soalan. Jika kamu lihat paparan yang pertama ini, dia minta kamu gantikan kata hubung yang salah dalam ayat-ayat berikut dan tuliskan jawapan kamu dalam petak yang disediakan. Jadi contohnya, ya, yang pertama, Encik Azmi atau isterinya masih belum berserapan lagi. Jadi apa kata hubung dalam ayat ini? Tentulah atau. Ya, penggunaan atau dalam ayat ini salah. Jadi kamu perlu menggantikan kata hubung yang betul berdasarkan ayat. Ya, jadi Encik Azmi dan isterinya masih belum bersarapan lagi. Atau ini salah, di dalam kotak ini kamu perlu meletakkan kata hubung yang betul iaitu dan. Jelas untuk tugasan yang pertama. Okey, untuk tugasan yang kedua, tandakan right pada ayat-ayat yang penggunaan kata sendinya betul dan pangkah jika penggunaan katanya salah. Okey, contoh yang pertama kami mendapat pengetahuan yang berguna dari rancangan itu. Sekarang kata sendi dalam ayat ini iaitu dari. Ya, kamu tahu ya dari digunakan untuk tempat masa. Jadi betul ke ayat ini? Ya, kami mendapat pengetahuan yang berguna dari rancangan itu ataupun kami mendapat pengetahuan yang berguna daripada rancangan itu. Ya, kalau kamu rasa ayat ini betul, kamu tandakan right. Kalau salah, kamu tandakan pangkah. Ya, amat penting untuk kamu memahami kata tugas ini kerana topiknya amat luas. Di setiap kata tugas yang telah saya senaraikan tadi, kamu boleh Ya, boleh memahirkan kata tugas tersebut dengan membuat ulang kaji dari semasa ke semasa. Ya, imbau balik apa yang telah kamu belajar dengan guru kamu masing-masing. Setelah siap dua tugasan tadi, yang pertama menyalin karangan dan juga melakukan aktiviti tata bahasa ini, kamu boleh tangkap layar tugasan yang telah siap dan hantar pada guru bahasa Melayu masing-masing untuk semakan. Kerana apa sahaja aktiviti yang kamu lakukan akan dinilai oleh guru bahasa Melayu kamu masing-masing. Hmm. Baiklah murid-murid, kita teruskan dalam penilaian nilai murni. Baiklah, tibalah masanya kita berkongsi nilai murni dalam tajuk kita pada hari ini iaitu yang pertama. Kita hendaklah menghargai keselamatan diri dan orang lain ya amat penting untuk kita menghargai kesempatan ya walau di mana kita berada kerana kalau kita tidak menjaga diri siapa lagi ingin menjaga diri kita ya pastikan nasihat-nasihat daripada ibu bapa guru-guru dan rakan-rakan kamu ikutinya dengan baik yang kedua kita hendaklah mematuhi peraturan yang ditetapkan ya seperti dalam cerita tadi ya peraturan yang terdapat di zoo negara Ya, kita dilarang memberi makanan kepada haiwan kerana ia boleh mengundang bahaya pada diri sendiri. Jadi peraturan-peraturan itu perlu kamu ikut. Ya, kamu tidak boleh memandai-mandai sesuka hati ingin memberikan makanan kepada haiwan tersebut kerana kita bukanlah orang yang terlatih untuk memberikan haiwan-haiwan tersebut makan. Ya, jadi kamu kena sentiasa beringat dengan peraturan-peraturan yang telah dipamerkan ataupun ditunjukkan. Baiklah murid-murid tamatlah sesi video pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu mengharapkan kamu dapat memahami penggunaan kata tugas dalam topik kita pada hari ini. Ya, okay, kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya. Anda belajar, anda hebat. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.